الله أكبر الله أكبر أشهد أن أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sidang Jumat yang dirahmati Allah. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, sesiapa yang berkata-kata ketika khatib sedang berkhutbah walaupun dengan sepatah perkataan, maka sisialah pahala jumatnya. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. الصلاة. حي على الصلاة. الحمد لله الحمد لله القائل واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. Yang bermaksud, sesungguhnya agama Islam inilah agama kamu, agama yang satu asas pokoknya, dan akulah Tuhan kamu, maka sembahlah kamu akan daku. Suratul Anbiya ayat 92. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, mari kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menunaikan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita beroleh kejayaan, bahagia hidup di dunia dan selamat di akhirat nanti insyaallah. Marilah kita bersama-sama menghayati khutbah yang bertajuk Perpaduan Asas Kekuatan Negara. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, perpaduan merupakan antara perkara ma'ruf, perkara yang baik, yang dituntut dalam Islam. Sebaliknya, perpecahan merupakan perkara mungkar, perkara yang keji, yang sangat ditegah. Perpaduan dalam kalangan umat Islam merupakan ikatan persaudaraan atau ukhuwah Islamiyah yang dijalin dengan iman dan Islam. Jalinan ukhuwah ini sebenarnya ikatan kesetiaan dalam membela dan menjaga kemuliaan umat Islam. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Hujurat ayat 10 yang bermaksud, sebenarnya orang-orang yang beriman itu adalah bersaudara, maka damaikanlah di antara keduanya yang bertelingkah itu, dan bertakwalah kepada Allah supaya kamu beroleh rahmat. Para jemaah sekalian, begitu juga terdapat sebuah hadis yang menggambarkan keutuhan dan kekukuhan persaudaraan sesama umat Islam yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, Imam Muslim, Imam At-Tirmizi dan An-Nasa'i, dan begitu juga Imam Ahmad rahimahumullah, daripada Nu'man bin Basir radhiyallahu anhu, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, perumpamaan golongan yang beriman pada sifat berkasih sayang, saling merahmati dan saling membantu adalah seperti satu badan. Apabila ada anggota badan yang sakit, ia menyebabkan keseluruhan tubuh badan tidak dapat tidur dan juga menjadi demam. Kaum muslimin rahimakumullah, keperbagaian bangsa manusia merupakan sunnatullah untuk kebaikan manusia sejagat. Islam mengiktiraf marwah dan martabat semua manusia supaya mereka saling mengenal atau saling memelihara hak antara satu sama lain. Negara kita juga merupakan sebuah negara yang terdiri daripada berbilang bangsa
kepercayaan dan budaya. Perbezaan ini bukanlah alasan untuk kita berselisih, berbalah, menghina dan menceroboh hak orang lain. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul An'am ayat 108. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. Yang bermaksud, dan janganlah kamu mencela, janganlah kamu mencerca benda-benda yang mereka sembah yang lain dari Allah, kerana mereka kelak akan mencerca Allah secara melampaui batas dengan ketiadaan pengetahuan. Demikianlah kami memperelokkan pada pandangan setiap umat akan amal perbuatan mereka. Kemudian kepada Tuhan mereka lah tempat kembalinya. Lalu ia menerangkan kepada mereka apa yang telah mereka lakukan. Para jemaah yang dirahmati Allah, Islam juga telah menggariskan panduan tata cara hubungan antara orang Islam dan bukan Islam dalam membina kehidupan bermasyarakat. Maka Islam menegaskan ciri masyarakat madani, yaitu masyarakat yang beradab, yang menjunjung tinggi nilai-nilai kemanusiaan, hormat menghormati, taat kepada pemimpin, maju dan menguasai ilmu pengetahuan dan teknologi, serta berhubungan antara satu sama lain bagi memenuhi segala keperluan hidup dalam semua aspek kehidupan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menunjukkan contoh dengan menubuhkan negara yang dinamakan Madinah. Baginda sallallahu alaihi wasallam juga telah mewujudkan piagam Madinah yang berperanan menghubung jalin antara perbedaan-perbedaan yang wujud dalam masyarakat ketika itu. Baginda sallallahu alaihi wasallam memulakan asasnya dengan perpaduan umat Islam dalam kalangan Muhajirin dan Ansar, Arab dan bukan Arab, daripada kalangan individu yang mendukung akidah negara dengan prinsip beriman kepada Allah dan hari akhirat, serta konsep bertakwa dan adil terhadap semua. Mereka ini dipersaudarakan dengan ikatan iman dan takwa bagi melaksanakan keadilan kepada seluruh manusia. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, perbedaan yang berlaku dalam kalangan kita sememangnya suatu lumrah yang tidak dapat diketepikan. Kita boleh berbeda dari segi warna kulit, bangsa, fahaman politik dan lain-lain lagi. Namun, Islam telah mempersatukan kita atas dasar iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadapilah setiap perbezaan dengan rasional dan matang. Jangan bertindak melampau. Jangan kerana ketaksuban kita pada suatu perkara menyebabkan kita saling membenci, mencaci, menghina. Antara kunci utama menghadapi perbezaan yang wujud ialah dengan sentiasa berlaku adil
dan tetap dengan kebenaran. Kita juga jangan bersikap ekstrim dalam tindakan kerana perbuatan ini sangat dicela oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita juga harus berwaspada dalam pada kita berusaha meninggalkan sifat ekstrim ini. Jangan pula kita menjadi lalai dan longgar, terutamanya dalam soal akidah yang benar tetap benar dan yang salah perlu diperbetulkan. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, bersempena dengan Hari Malaysia yang akan kita sambut pada 16 September ini, marilah kita bersama-sama memperteguhkan perpaduan dalam kalangan rakyat yang berbilang kaum, budaya dan kepercayaan masing-masing. Semoga negara kita akan terus kukuh, aman dan harmoni. Mengakhiri khutbah, marilah kita sama-sama menghayati firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Hujurat ayat 11. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakuna khairan minhum wa la nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wa la talmizu anfusakum wa la tanabazu bil alqab bi'sal ismul fusuq ba'dal iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, janganlah sesuatu puak, yakni dari kaum lelaki, mencemooh dan merendah-rendahkan puak lelaki yang lain. Kerana harus puak yang dicemooh itu lebih baik daripada mereka. Dan jangan pula suatu puak dari kaum perempuan mencemooh-cemooh, yakni merendah-rendahkan puak perempuan yang lain, yakni kerana harus puak yang dicemuhkan itu lebih baik daripada mereka. Dan janganlah setengah kamu menyatakan keaiban sesetengah yang lain, dan jangan pula kamu panggil-memanggil antara satu dengan yang lain dengan gelaran yang buruk, yakni larangan-larangan yang tersebut menyebabkan orang yang melakukannya menjadi fasik. Maka amatlah buruknya sebutan nama fasik, yakni kepada seseorang sesudah ia beriman. Dan ingatlah, sesiapa yang tidak bertaubat, yakni daripada perbuatan fasiknya, maka merekalah orang yang zalim. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وأدم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم وترجمان لسان القدم سيدنا ومولانا محمد
وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات، ويا قاضي الحاجات. اللهم يا الله، ampunilah dosa-dosa dan kesalahan kami, ibu bapa kami, ahli keluarga dan guru-guru kami. Limpahkanlah kesejahteraan, kedamaian dan kebahagiaan kepada kami semua dalam kehidupan di dunia ini, lebih-lebih lagi di akhirat kelak. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman wa ya Rahim, berikanlah taufik dan hidayah-Mu kepada kami sekalian dan juga kepada pemimpin-pemimpin negara kami, khasnya kepada Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agung Malaysia, dan juga pemimpin-pemimpin negeri kami, khususnya Tuan Yang Terutama Yang di-Pertuan Negeri Sarawak. Allahumma ya Allah, ya Dzal Jalal wal Ikram, kabulkanlah doa-doa kami. Terimalah segala amal ibadah dan ketaatan kami kepada-Mu ya Allah. Limpahkanlah ke atas kami nikmat kesehatan dan keafiatan. Kurniakanlah kesembuhan kepada mereka yang diuji dengan penyakit-penyakit. Dan bebaskanlah negara kami daripada segala perkara yang tidak diingini. Dan wabak-wabak penyakit, khususnya wabak COVID-19, menangkanlah kami ya Allah dalam memeranginya. Isrif annal bala'a wal waba', isrif annal bala'a wal waba', isrif annal bala'a wal waba', innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Amin, amin ya rabbal alamin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزيدكم، واسألوه من فضله يعطيكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
ambil tempat masing-masing. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله من حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يزال ولا يعيز من عاديت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت ونستغفرك ونتوب إليك. اللهم اكشف عنا الغلاء والبلاء والوباء ما لا يكشفه غيرك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ونستعين على فساد فينا، ونسألك صلاح أمرنا كله. تحصنا بذي العزة والجبروت، واعتصمنا برب الملكوت، وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. اصرف عنا البلاء والوباء، اصرف عنا البلاء والوباء، اصرف عنا البلاء والوباء، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف، يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف، يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.